Okey, baik. Assalamualaikum dan selamat pagi. So, cikgu mulakan kelas kita. Okey, hari ni macam cikgu kata, cikgu just nak kamu tengok dulu apakah objektif kita pada hari ini. Okey, walaupun kita nak membincangkan worksheet yang hari, hari tu tak siap, jadi kita kena tengok dulu apakah uh, objektif kita untuk kita tahu apa yang kita nak belajar. Okey. Baik. So, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah kita nak menentukan okay? kita nak menentukan uh, sifat kekongruenan. Sifat kekongruenan. Okey, cikgu cikgu nak tanya kamu. Kekongruenan tu maksudnya apa kelas? Ha itu cikgu dah explain kan? Sifat kekongruenan. Apa tu kongren? Ha, siapa boleh cerita? Yang sama. Pandai. Yang sama. Okey. Sifat kekongrunan. Kongren. Kongren bermaksud sifat itu ialah yang sama. Okey. Bila dia bagi dua benda, kita nak cek dia tu sama ke tak. Ha, macam tu. Okey. Kamu boleh nampak tak skrin cikgu kat depan ni? Boleh. Boleh, ok bagus So jadi itu adalah sifat kekongruenan yang kita nak cari Okay, baik So, ok Lepas kita dah tengok dah Sifat kekongruenan ialah kita nak mencari Dua benda bentuk yang sama Okay, baik Seterusnya, lepas kita dah tahu objektif So kita akan tengok kepada Uh, worksheet kita okay, Worksheet kita pada hari ini Yang kita dah ada mungkin kamu dah buat sikit Okey worksheet 2. Cuma cikgu kata B tu cikgu nak bincang bersama-sama. Baik. Dia kata dekat sini tentukan tentukan sama ada segi tiga. Ha dia cakap tentang segi tiga tau. Kalau kamu ingat baru ni cikgu ada ada ajak dekat kamu sifat-sifat segi tiga. Okey. Yang berikut memenuhi sifat kekongruenan. Berikan justifikasi. Baik, kalau kita tengok yang pertama, okey, walaupun kamu tengok oh dia ni ukuran dia 10. Okey, dia ni ukuran dia 6, sini sudut 20. Sini pun 10, sini pun 6, sini pun 20. Tetapi cikgu nak tanya kamu, adakah saiz depa ni sama? Haa, saya tanya kamu. Adakah saiz depa ni sama kelas? Sama tak saiz depa? Yes, bagus Kasrina. Sama saja. Okey, bagus. Kalau kamu tengok dari segi bentuk dan juga saiz, kamu tengok. Eh, tak sama cikgu. Ha, tengok. Macam ni, yang ni besar sikit, yang ni kecil sikit. Walaupun ukuran dia sama, tetapi bila kamu tengok dia punya bentuk dah tak sama, maka kamu kata dia tu tidak memenuhi sifat kekongruenan tidak memenuhi sifat kekongruenan okey kenapa sebab kita kena bagi sebab kenapa kamu kata macam tu kerana apa kita nak kata dia punya uh, size dia tu tidak sama uh, size tidak sama Okey, saiz tidak sama. Kalau saiz tidak sama, maka kalau kita nak cari luas pun dia akan jadi tak sama lah. Ha, macam tu cerita dia. Okey, okey. So, selesai nombor satu. Okey, kita tengok nombor dua kelas. Okey, tengok nombor dua. cikgu zoom. Okey, nombor dua, kalau kamu tengok ukuran dia, AC3. Dia mesti sepadan dengan PQ. Okey, cikgu highlight like, ya. 3, 3, sama cikgu, betul eh. Okey, tengok lagi. Yang ini 4, yang ini pun 4, sama juga. Yang ini 5, yang ini pun 5, eh eh, semua sisi dia sama cikgu. Tengok sudut pula. 50.3, 50.3. 39.7, 39.7. 90, 90. Okey, Check dah semua sama dah. Okey, lepas dah check semua sebab depa ni segi tiga tau. Yang worksheet satu hari tu dia banyak-banyak bentuk sebab tu kita kena check satu-satu. Tapi yang ini kita nak cakap tentang segi tiga saja kelas. Ah ha, jadi, kamu tengok dekat sini. Pertama kamu cek sisi dia semua sama ataupun tidak. Okey, sama dah puas hati. Kemudian cek semua sudut dia sama ataupun tidak. Okey, dah sama dah puas hati. Yang ketiga, cek pula bentuk dia, saiz dia. Sama tak semua? Saiz dia sama tak? Hmm. Sama, bagus Kasrina. Okey, so saiz dia sama. Jadi kalau kata saiz dia dah sama, maka kita boleh kata iyalah dekat sini. Ya. Yeah semua sisi dan sudut adalah sama dan maka bukan maka dan juga dan saiz juga sama. Ah, itu cerita dia. Yang ini khas melibatkan segi tiga. Ha, yang kita nak cerita ni khas melibatkan segi tiga sahaja. Kita nak tengok. Kalau kamu tengok semua worksheet ni semua segi tiga. Okey kelas kita tengok yang ketiga. Baik cek yang pertama sisi. Okey yang ini sepuluh, yang ini sepuluh. Okey settle. Cek yang kedua. Ini lapan, ini lapan. Settle. Cek yang ketiga. Ini enam, ini enam. Okey kemudian sudut macam mana? Oh, sini 90. Sini pun 90. Tak perlu dah cek sudut yang lain. Okey? Jadi, kita boleh kata dekat sini, sepadan, ah, eh, sepadan pula. Ya atau tidak? Ah, tengok saiz. Saiz dia pun sama tak dua-dua? Saiz dia pun sama tak? Sama kan? Tak ada pun satu tu kecil, satu tu lebih besar, tak ada. Semua sama. sama. Jadi, bila sama, maka kita tulis ya. So alasan kita semua sisi dan sudut ha, Semua sisi dan sudut Sama, sama. Okey macam mana pula saiz dia Saiz juga Sama Okey Saiz juga sama ha, Macam tu cerita dia Okey ha, Ingat eh Yang ini berbeza dengan worksheet satu Worksheet satu bukan segitiga Worksheet satu boleh jadi apa-apa bentuk Ah, ha, worksheet 2 ni nak fokus hanya pada bentuk segi tiga sahaja. Okey, kita tengok yang keempat. Okey, kita check dulu ukuran. Ini 6. Kalau kalau dia buat tanda macam ni kan kelas dengan tanda macam ni bermaksud dia ni pun 6. Ah ha, nampak yang ni, yang ini. So dia ni pun 6. Okey, so check ukuran, okey sama sama sama. Okey, settle. Yang ketiga, oh 8 8 sama. Tengok sudut Tujuh puluh. Tujuh puluh. Sama. Okey. Dah. Settle. Sisi sama. Sudut sama. Tapi apa? Dia ni, Ya ke tidak? Ha, memenuhi ke tidak memenuhi? Tidak. Bagus. Tidak. Sebab apa? Sebab, saiz tidak, tidak, tidak. sama. Okey. So, dia tidak kerana... Okey size tidak sama. Kalau size tidak sama maka luas tidak samalah. Ah ha, kalau kita kira luas dia dia akan jadi tidak sama juga. Okey. Okey. Setel untuk worksheet bahagian B. Okey. Sekarang kita pis email worksheet C pula. Bahagian C, nombor 2. Okey. Kita tengok nombor 2. Apa cikgu ajak hari tu? Cikgu kata sekarang ni dia bagi satu sudut. Okey, dia bagi satu sudut. Katalah kamu pilih sudut ni, nanti dia akan sepadan dengan sudut sini lah kelas. Uh, kamu kena tahu kedudukan dia. Okey, kamu mesti tahu kedudukan dia. Okey. So, kalau cikgu pilih yang ini, uh, yang ini, dia mesti sepadan dengan yang ini. Okey. Tapi, kita tengok apa dia nak. Oh, dia nak yang ini kita panggil uh, sisi ataupun side. A mewakili angle iaitu sudut dan sini mewakili side. Okey, cikgu nak tanya kamu, huruf apa ada di tengah-tengah? C. Ni ni ni. Daripada ni, daripada perkataan ni. Saya cikgu pada beli. A A. Ah, pandai pandai pandai. Okey, yang ni ah. Uh. Tengok ni. S A S. Siapa ada di tengah-tengah? A. Bermaksud kamu perlu ha, Cikgu padam saat ini dulu ha, Saat ini kamu confirm pula Okey kita pi pada soalan asal ha. Soalan ni macam ni. Kalau dia bagi kat kamu kelas A di tengah-tengah bermaksud kamu kena letak sudut tu di tengah dan dia terkapit dengan dua sisi. Okey. Sebagai contoh, dia ni dia dah bagi dah sudut ni. Jadi, dia ada sudut kat situ. Maka dia mesti terkapit macam burger tau Macam burger macam ni dia mesti terkapit dengan dua sisi. Jadi, sisi yang kita nak pilih ialah yang ini satu dengan yang ini satu. Okey? So, cikgu highlight lah sisi tu. Okey? Yang ini satu. Then, dengan yang ini satu. Kenapa cikgu buat macam tu? Baru kamu nampak sudut tu ada di tengah-tengah dan terkapit di antara dua sisi. Sebab apa? Sebab syarat dia, dia nak A tu di tengah-tengah sudut, angle. Angle mesti di tengah-tengah. Jadi betul lah apa yang kita buat ni. Sisi, angle, sisi. Side, angle, side. Ah, ha, kamu tak boleh pilih yang ini. Kamu tak boleh pilih yang ini. Sebab kalau kamu pilih yang ini, mana ada sudut dekat dia? Kita pilih apa yang dah bagi. Soalan bagi sudut kat sini. Jadi angle yang kita kena pilih, angle pula. Sisi yang kita kena pilih ialah AC dengan AB. Okey. So, cara kita nak isi jawapan. Sebelum kita nak isi jawapan, kita kena tengok pula pada segi tiga yang satu lagi ni. Okey, segi tiga yang satu lagi pula sudut dia bagi kat sini. Ha. So, kalau sudut dia bagi kat situ, buat benda yang sama. Kamu kena pilih sisi yang terkapit di antara dua sudut tu. Yang mana? Apa huruf dia? F, E, Pandai lah. E ha, pandai tak boleh Okey. F, E dengan D, E. Okey. Ha, Kak Serena tak boleh pilih D, F. Kalau Kak Serena pilih D, F, dia dah jauh daripada sudut tu. Sebab cikgu nak sisi, angle, sisi. Haa, pandai Kak Serena. Okey. So, jadi kat sini pun sisi, angle, sisi. Ah, ha, maksudnya kita memenuhi syarat keluarga dia. S A S. Aku mesti pilih angle di tengah-tengah. Ha, jadi di mana sudut tu dia letak, kamu pilih dua garis yang terkapit di antara sudut tu. Dia macam kita dapat macam mana? Macam mulut, mulut tau, mulut. Ha, macam mulut kan. So, contohnya kalau cikgu bagi macam ni, ha, kat mana sudut tu terkapit? Ha, kat situ, tengah-tengah tu. Jadi ini sisi, ini sisi tengah-tengah terkapit dengan sudut. Ha, jadi kat situ cikgu nak nama keluarga dia S A S. So sekarang ni kita nak padankan, nak padankan. Okey. Katalah cikgu pilih AC. Okey. Kalau cikgu pilih garis AC, dia mesti sepadan dengan DE. Ha tengok color cikgu buat. DE. So kamu just tulis jelah. Sama dengan DE. Okey. Kemudian kalau cikgu pilih sudut pula Sudut ni ha, Siapa huruf tengah-tengah dia? A Jadi macam mana nak bagi nama sudut? Siapa dekat sebelah dia? C, A, B Okey, tengok lah C, A, B Sebab sudut tu ada dekat situ Okey, nanti kamu kena belajar bagi nama sudut ha, Baru senang Okey, so dia mesti sama dengan Dia ni E kat tengah-tengah E dekat tengah-tengah Jadi kamu boleh simbol sudut E dekat tengah-tengah Siapa dekat sebelah dia F dengan D okay, F dengan D So kita akan bubuh D, E, F ha, Macam tu je Bubuh je siapa yang kat tengah dulu Okey, kemudian kita cari sisi yang ketiga. Sisi sisi yang yang ini cikgu ambil AB. Okey, kalau cikgu ambil AB, dia mesti sepadan dengan siapa? Kat bahagian ni, lagi satu punya segitiga. D, A. Apa yang cikgu dah highlight tadi? O, F, E. Ha, jangan tengok A ni ya. A ni angle. Cik, cikgu tahu apa Fatin confused. Fatin ingat A ni. Okey, cikgu pada A ni. Haa, okey. Ada ni, okey. So, kita akan pilih A, B sama dengan E, F. Okey. Jadi, inilah keluarga dia iaitu S, A, S. Apa S? Sisi A ni apa? A ni dalam bahasa Inggeris Angle Ni pun sama Sisi Ah, Okey Inilah keluarga dia Sisi Angle Sisi Okey baik Kita tengok seterusnya Soalan ketiga Okey apa dia kata? Dia nak A A S Kamu bila dapat soalan Kamu tulis dulu A itu ialah Angle A ni pun Angle S ni ialah sisi. Ha tak apa campuk-campuk pilah bahasa. Ha. Sorry cikgu lambat. Okey tak apa. Okey, angle angle sisi. Baik, apa maksud dia? Kena pilih satu je sisi tapi dua sudut. Okey, kalau kita tengok yang pertama ni, dia dah bagi kat kamu sudut ni. Okey. Kerja kamu ialah pilih lagi satu sudut. Kamu nak pilih kat mana? Contohnya cikgu nak pilih kat sini. Boleh? ataupun jenis apa ni Nabilah pula dia tak mau cikgu Saya tak mau ikut cikgu saya nak pilih kat sini Boleh? Tak ada masalah Bergantung pada kita lah Janji kita mesti pilih dua sudut Syarat dia nak angle-angle Baru sisi Okey bermaksud Sisi yang kita nak pilih tu Mesti pilih kat sini Okey Tak boleh pilih kat sini boleh pilih dekat sini ataupun dekat sini sahaja. Sebab kalau kita pilih dekat sini, tengok kelas, Okey, apa bezanya? Cikgu, kalau saya pilih kat sini, jadi apa? Dia jadi macam ni. Angle S angle. Tak mau. Kita nak apa? A A S. Maksudnya kena ambil angle dulu, lepas tu ambil angle lagi, baru ambil sisi. Ah dia macam satu jalan tu kelah. Kamu kena ikut jalan tau. Jumpa boyfriend satu, lepas tu jumpa boyfriend nombor dua, baru balik rumah. Ah uh, mana boleh sebab dia nak macam tu. Ah, uh, dia dia bukan kata, okey jumpa boyfriend satu, balik rumah, lepas tu pergi boyfriend dua. Tak mau. Syarat dia hang kena buat boyfriend satu, boyfriend dua dan balik rumah. Ah, uh, macam tu. Ah, uh, jadi sebab itulah kenapa kita tak boleh pilih kat sini. Sebab kita nak angle angle dan baru sisi. So sisi yang kita nak pilih tu mesti dekat sini. cikgu buat S lah. Baru kita memenuhi syarat dia. Okey, baru kita memenuhi syarat dia. Lain, contoh lain. Katalah cikgu saya tak mau pilih sudut kat sini. Macam Nabilah tadi kan, okey dia tak mau. Kamu cek dulu apa yang dia bagi. Sudut apa yang dia bagi. Dia dah bagi kat sini kan. Okey, ah, pilih dia. Yang dia dah bagi tu kamu mesti kena pilih. Kamu jangan tak pilih, dia dah bagi. Kemudian katalah tadi kamu nak pilih kat sini. Ah ha, Nabila nak pilih kat sini. Boleh? Jadi bermaksud sini angle, sini angle, maka sisi yang Nabila kena pilih kat sini. Baru dia jadi S. Sisi. Okey. Ha. Saya cikgu buka lain. Ah sini. Sisi. Ataupun Nabila kata, "Eh, cikgu saya tak mau pilih kat sini. Saya nak pilih kat sini." Boleh ke tak boleh? Dia nak pilih kat sini. S. Boleh tak boleh? Boleh. Boleh? Tak ada masalah. Asalkan dia memenuhi syarat tadi. Angle. Angle. Sisi. Ah, tetapi katalah Afiqah kata, "Eh, cikgu, kalau saya nak pilih kat sini boleh tak jadi S?" Ah, ni Afiqah pula tanya. "Cikgu, saya nak pilih kat sini boleh tak?" Boleh. Okey, bagus. Ah, ha, kamu dah nampak dah keluarga dia. Kenapa kita tak boleh pilih? Sebab angle sisi angle tak mau. Dia nak angle angle sisi. Ah, ha, so tak bolehlah pilih kat sini. Okey, ah, ha, jadi so kita pilih kat sini lah tadi. Okey, angle angle kita pilih kat sini ya. Ha. Angle angle sisi. Okey, so jadi kita tulis dulu tau ha, Jangan buat lagi Jangan tulis kat ruang jawapan lagi Sebab kita kena tengok lagi Satu punya segi tiga Tengok lagi satu punya segi tiga Okey Sudut yang pertama dia dah bagi kat sini ha, Cikgu highlight kat kamu Okey Jadi Disebabkan kamu sini pun pilih atas Maka dekat sini pun kamu kena pilih atas ha, So cikgu pun pilih lah atas ha, Kamu mesti sepadan kan ha? Apa yang kamu pilih Jadi kamu dah ada angle angle Maka kamu bolehlah pilih sisi ni Sebab kamu nak bagi sama dengan yang ini Sebab yang ini pun kamu pilih bawah So yang ini pun kamu pilih bawah Haa ah, macam tu So bila kita dah buat semua Then baru kita tulis jawapan Okey, yang pertama dia kata sudut Angle Angle yang pertama yang kita pilih ialah yang warna hijau Apa kita nak bagi nama Huruf apa kat tengah-tengah C Okey, bubur simbol sudut C kat tengah Sebelah dia A dengan B so e c b ah ha, senang je. dia akan sama dengan mesti dia akan sama dengan warna hijau juga kat sini siapa huruf tengah-tengah dia f siapa sebelah dia d dengan e so d f e ah ha, nak bagi nama sudut ni senang sangat yang kedua pun dia nak sudut angle juga okey kita pilihlah angle kedua yang kita dah bagi nama tadi yang ini apa huruf tengah-tengah dia a siapa sebelah dia c dengan b so b a c oh ataupun kamu faham macam ni c a b pun boleh c a b sama dengan pilih pada yang sama siapa huruf tengah-tengah dia e siapa sebelah dia f dengan d so d e f ah uh, kat mana kamu color sudut tu dia mesti akan jadi tengah-tengah Okey, last kali dia minta sisi. Oh, tadi kamu pilih sisi apa? Sisi dari A sampai B. So, tulislah A, B. Sama dengan sisi kedua, kamu pilih apa? D, E. Okey, so tulislah D, E. Haa, ah, siaplah kerja kita. Nanti tu je kita nak bagi nama keluarga. Okey, baik. Tak apa, tak payah screenshot semua. Sekejap, cikgu akan hantar. Okey, kita tengok yang keempat. Yang keempat dia kata apa? Angle. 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 Ah, ha, yang ini senang sangat. Sudut, sudut, sudut. Ada sisi tak? Tak ada. Tak ada sisi. Bila tak ada sisi, tak payah tengok sisi. Tengok sudut saja. Memang betul lah. Yang pertama dia bagi kat sini satu. Yang kedua kita pilih yang ini. Sudut, sudut, sudut. Eh, memang senang. Dan yang ketiga kita pilih kat sini. Ah. Ha. Tapi kita kena padankan dengan segi tiga lagi satu. Mesti kena sama. Okey. Jadi katalah kalau cikgu pilih kat sini. Uh, tengok colour. Uh, tengok colour. Kamu boleh bawa pen colour-colour masuk nanti. Uh, supaya kamu boleh conteng-conteng tengok. Okey colour. Okay. Maksud apa cikgu nak cerita? A ni mesti padan dengan D. Okey. Lepas tu C ni mesti padan dengan F. Okey. Mesti padan dengan F. Dan... B mesti padan dengan E ha, Macam tu cerita dia Okey, sekarang sebab dia senang lah Keluarga dia nama angle, angle, angle ha, Dia kembak tiga Kembak tiga, sudut, sudut, sudut Okey, kita pi sudut yang pertama Okey, kita nak namakan Sudut yang pertama, huruf apa tengah-tengah? A Okey, siapa sebelah dia? C dengan B So, nak macam nak bagi nama? B, A, C dia akan sama dengan siapa D ni siapa huruf tengah-tengah d siapa sebelah dia f dengan e so boleh e d f okey okey sudut yang kedua yang warna hijau ni siapa huruf tengah-tengah dia kelas sekarang cikgu tanya kamu siapa huruf tengah-tengah c bagus kasrina c di tengah-tengah siapa sebelah dia A, B Pandai, bagus Jadi bubuh lah A, B Apa kamu nampak kamu bubuh je ke lah Takkan lah nak salah Okey, dia mesti sepadan dengan dia ni pula Warna hijau dengan hijau kan So siapa huruf tengah-tengah dia? F Pandai, F Siapa sebelah dia? E Siapa sebelah dia? E, e. D dengan E Ah, mm. macam tu. Baik, sudut yang ketiga warna coklat. Okey, apa huruf tengah-tengah dia? B. B. Siapa sebelah dia? A, A dengan C. C. Ah, mesti ambil dua-dua belah. B tengah-tengah, A dengan C akan duduk sebelah dia. Ah, kena boh lah partner. Sama dengan dia akan pilih dengan dia ni. Siapa huruf tengah-tengah? E. E. Bagus. Siapa sebelah dia? D dengan F. Pandai. D dengan F. Siaplah nama keluarga iaitu angle, angle, angle. Ah, ha, yang ini nama keluarga dia apa? Angle, angle, side. Angle, angle, sisi. Yang ini nama keluarga dia apa? Angle, angle, side, angle. Nampak? S di tengah-tengah. Ah, ha. Yang ini nama keluarga dia apa? Side angle side. Ha. Yang itulah caranya kita nak nak lengkapkan jadual berikut berdasarkan sifat kekongruenan segi tiga yang dinyatakan dalam kurungan. Okey? Okey. Baik. Yang ini Masuk worksheet tiga, dia pun tak susah kelas. Macam cikgu tunjuk satu kat kamu. Kamu try buat. Okey, esok bila kita dah kata-kata kalau -kata kita boleh naik sekolah, kita sambung di sekolah. Kalau kita stay kena PDPR, then kita akan terus bincang worksheet tiga. Cikgu tunjuk satu macam mana nak buat. Apa soalan? Soalan kata, nyatakan sifat kekongrunan bagi setiap pasangan segi tiga yang berikut. Dia suruh apa? Dia bagi kat kamu. Okey, dia bagi kat kamu. Dia suruh kamu nama kan Denny ni keluarga apa Lagi senang bagi nama keluarga je Okey apa dia kata EF okay. EF sama dengan KL Ini EF Sama dengan KL Okey dia ni apa Angle ke sisi ha, ah, Cikgu tanya kamu Sisi Mandai Faham tak? Kalau di line-line tepi ni semua sisi kelas Kalau dia duduk kat sini baru dia angle Ah ha, dia duduk dalam baru dia angle Boleh beza sisi dengan angle ha? Boleh Okey bagus Okey sekarang kita tengok yang kedua Dia bagi FG sama dengan LM Ni FG Ni LM Ah ha, dia apa, ni apa? Angle ke sisi? Sisi Okey bagus sisi juga Okey Yang ketiga Kita ambil ni EG dengan KM EG dengan KM Depa apa? Sisi ke angle? Sisi Sisi juga Jadi depa ni duduk dalam keluarga apa? S S S, S, -S. So S -S. S, S S S Apa tu S S S? Sisi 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 Ah, Yang ni dia nak ni Namakan keluarga dia Dia duduk dalam keluarga apa? Okey, satu lagi contoh, satu lagi. Nombor dua, okey kita tengok. Nombor dua, kita tengok. Dia bagi apa? Okey, dia bagi DE dengan KL. DE Kamu cari lupa mana dia, KL. Okey, depa ni apa? Bandai, CC. Okey, CC. Okey, CC. Kemudian D. lagi dia bagi apa? D E D F, Buruh tengah-tengah D kat sini. D dengan K L M, Buruh tengah-tengah L kat sini. Dia ni apa? Angle Okey, cikgu Bu, angle, angle Okey, kemudian dia bagi apa lagi? Dia bagi Ambil kaleng DF Mana DF yang ni? Dengan CC. LM Okey, yang ni kira CC, CC. Yang ni CC Okey, macam mana kita nak bagi nama? CC Angle CC Ah ha, senang je eh So, bubuk lah SAS Apa nama SAS? Sisi. Angle tu ialah sisi, sudut. Angle. Sisi. Hmm. Kan? Sisi. Susah ke sisi. senang sisi. ini. Betul tak? Nah. Kamu tulis nah. dulu nama ni. Baru kamu translate dia. Ingat. Angle. Angle tu dalam bahasa Inggeris. Dia adalah sama dengan sudut. Okey. Kamu tulis yang ini dulu. Kemudian baru buat dalam bentuk ayat. Uh, bagi tulis dulu dia punya ringkasan. S. A. S. Kenapa cikgu kata S. A. S. Sebab S dulu baru i baru s macam tu cerita dia okey boleh tak kamu continue sampai nombor 6 boleh kan boleh okey so kalau boleh Sekejap, ah ha?